Mami, Shah nak cakap dengan Papa, bukan dengan Mami. It's better for you to get up from here. Kalau tak, Shah akan suruh orang kafe ni. Okay, kalau tak, Papa makan dah. Nani? Get out from here. Kalau tak, Shah akan suruh kikafut. Apa hati ya? Saya cakap dekat Mami macam tu. Disebabkan orang tua ni. Mami. Mami tak boleh buat apa yang Shah minta. So, what's wrong? I ask my papa. He's my father. Ya, balik. Mami, Mami tak boleh. Woi, woi. Kumpul gila apa hal? Oh, okay, sorry. Kau dengar sini. Aku boleh buat Shah tu duduk dengan aku. Tapi aku tak boleh jamin dia selamat. Muah, muah, muah. Kau jangan ingat aku tak boleh buat apa-apa kat kau. Kau tahu satu hari nanti kau akan ajar kau. Tegur sebab apa? Disebabkan perbuatan siapa? Engkau cakap macam ni supaya aku lepaskan Aira supaya... sorry. Apa dia? Kau sekarang ni kau suka jumpa buat aku kan? Kiri kanan semua kau nak sebat! Kau memang... Apa ni? Bukan lelaki macam kau tau. Kiri kanan semua kau nak sebat. Last Aira yang jadi mangsa. Kenapa ni? Kau basah kan? Okey. Nak pergi klinik ke? Tak apalah, tak payah, tak payah. Kalau pergi klinik sekarang orang cakap. Ni kenapa duduk kat luar ni? Panas. Duduk dalamlah, sejuk sikit. Tak apalah. Saja nak ambil angin kat luar. Seronok betul orang. Makan cakap saya tak nafas ke? Kalau kita cuti satu hari je boleh tak, Mak? Satu hari je, hari ni je. Off day. Kamu ni kan, bila time Mama... Mama pula, sorry. Assalamualaikum. Ya. Hayat ada call Ayah tak beritahu bila dia nak datang sini? Tak ada, kenapa? Apa dengan dia ni, ya? Minggu lepas tak datang, minggu ni tak datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maya. Tadi tak mau potong. Semalam tak mau potong. Ni hari baru mau potong. Sekali cakap, "Bah, malam Sabtu bang. Hari Ahad." Awak ni kenapa cakap macam tu? Tak adalah, saya tak rasa Umi kecewa. Taklah, Umi tak macam tu lah. Awak tak fikir macam tu lah. Kita... Umi pun anggap dah macam benda ni tak ada. Nope! Okay. Tak adalah. Awak overthink je. Umi pun anggap saya tak ada rezeki dah awak. Dah tak payahlah overthink. Tapi... saya... cakap macam ni? Tak adalah awak overthink je tu. Umi tak kecewa pun. Perlu sampai rezeki. Nope! Luar cakap. Saya kata itu, Umi tak awak overthink je. Tengok overthink, tak fikir dah. Boleh tak? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa? Kenapa? Balikkan saya. Kau jangan macam ni. Okay. Mula musuh. Dosa ni. Asal dosa ni buat tu kelakar, okey. Dah, duduk. Ni Aira. Okey, semua boleh makan, tapi air yang sorry.
Hayat kau sini jap. Habislah kita lepas ni. Campur dengan dua ketul kat rumah ni. Dengan queen kat rumah ni. Ha? Habislah. Oh, sorry. Nope. Silaplah cakap. Habislah kita lepas ni, eh. Aku tak salah kau buat tak kau. Syah. Kenapa ni? Dari tadi mama panggil tak tahu. Mami panggil. Mama apa? Nope. Syah. Ya Allah, Syah bangun. Syah. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. InsyaAllah, dan awak kena kuatkan semangat. Doktor, kadang-kadang Imram ni... Okay. Imram ni apa ke? Angah, apa yang Angah dah buat ni? Angah, apa yang Angah buat ni? Ayah, Angah tengah sakit kepala boleh tak? Boleh tak. RM10. Mission failed. We'll get them next time. Kalau awak nak sangat dengan dia, awak pergi dekat dia. Pergilah. Pergi. Sam. Sam. Kejap, pintu tutup kan? Okay. Kalau awak nak sangat dekat dia, awak pergi dekat dia. Pergilah. Pergi. Sam. Sam, Sam, Sam. Awak perasan tak sejak kita kahwin, kita susah sangat nak rasa bahagia? Ah, biasalah tu. Mana ada hubungan suami... Nope! Ah, biasalah tu. Mana ada hubungan suami isteri yang ada problem selalu? Eh? Nope! Yang masih... Yang bahagia, bahagia je. Selalu. Mesti ada problem. Action! Ah, biasalah tu. Mana ada hubungan suami isteri yang ada problem selalu? Ah, mesti ada hak pasal awak. Salah. Tak ada tu. Mesti ada betul juga. Sorry, sorry, sorry. Yang mana, mana yang bahagia selalu? Saya dah janji kan? Tak apa pasal Syah, jangan risau. Saya dah jumpa doktor untuk dia. Kita pergi, eh? Okay? Trust me. Dah lah, tak payahlah macam tu. Esok nak ni mula. Eh? Esok nak holiday. Sayang. Dah, jom. Kenapa ni? Sakit tak? Ha? Sakitlah hati saya belakang ni. Kaki awak sakit, kenapa? Mana? Eh, lecet ni. Tak tu lah. Awak, awak nak duduk dulu. Boleh jalan tak? Tak boleh? Ha? Boleh. Cakap tak boleh? Tak boleh. Tak pakai kat sini lah tu. Tak pakai kat sini? Hmm? Tak boleh apa? Awak tak boleh jalan. Kau pergi kat sana ke? Saya sayang awak. Dan saya takkan menduakan awak. Okey? Sayang sikit.